Yo guys, pernah tak korang hadapi masalah macam ni? Bila nak start enjin, nak pergi kerja pagi-pagi tu kan, tiba-tiba ada bunyi tikus tau masa kita tekan minyak. Kadang-kadang tak tekan minyak pun boleh ada juga bunyi tu. Lagi-lagi kalau enjin tengah sejuk kan. So, jom kita tengok apa masalah dia. Okey, kebiasaannya bunyi ni datang daripada bahagian yang bergerak lah. Terutamanya yang tak ada pelinciran macam belting kereta. Biasanya, bunyi-bunyi ni boleh datang daripada belting yang dah keras ataupun dah start mereput lah. Tanda-tanda kerosakan belting ialah seperti crack dan berbulu macam ni. Kadang kita tengok belting kita tak ada crack, tak berbulu tapi ada bunyi tikus macam ni. Lagi-lagi macam kereta saya ni, baru tukar belting 1 bulan lepas. Lepas tu tiba-tiba ada bunyi waktu pagi lah, baru nak start kereta kan, dia ada bunyi. Kenapa boleh jadi macam tu kan? Sebenarnya belting tu tak rosak lagi. Kita punya belting ni dibuat dari getah, jadi dia ada sifat mengembang dari masa ke semasa. So apabila dia mengembang, dia akan kendur lah. Bila kendur, itu yang berbunyi tu. Sekarang kita nak cek dulu bunyi tu datang dari mana. Tapi ada sesetengah kereta, belting dia ada auto adjuster dekat tensioner tu, so tak ada masalah macam ni lah. Tapi kalau enjin 4G15, Wira, Satria, Saga pun, kita kena tegangkan secara manual lah kalau ada bunyi-bunyi ni. Cara nak cek, korang boleh spraykan air pada bahagian belt ketika dia tengah berpusing. Jadi mana yang jadi senyap tu lepas terkena air, yang itulah yang bermasalah tu. Mungkin dah beltingnya dah rosak ataupun dah kendur. Tapi itu kalau bunyi tu sentiasa ada lah. Tapi masalah saya ni, dia berbunyi beberapa saat je waktu kita nak start enjin pagi-pagi tu dengan bila kita tekan minyak. Itu pun sekejap je. Lepas tu dia senyap. So, cara saya ialah korang boleh try tekan, tekan dan tarik-tarik sikit belting ni macam ni. Korang boleh tengok belting kompresor ni, saya siap boleh pusingkan pakai jari macam ni. Maknanya belting ni longgar lah. Macam belting power steering ni masih ketat. Boleh rasa agak keras sikit lah kalau nak tekan-tekan ni bandingkan dengan kompresor punya belting tu. Yang bahagian alternator pun sama, keras juga. Saya syak belting yang kompresor aircon ni yang bunyi. Jadi jom kita tegangkan sikit dia punya belting ni. Pertama sekali kita perlukan spanner ring saiz 14mm untuk longgarkan bahagian pulley tensioner. Longgarkan saja, tak perlu nak buka habis . Lepas tu dengan menggunakan spanner saiz 12mm dan batang L ni, kalau pakai ratchet kena ada extension lah. Korang just pusingkan ke arah ikut jam. Kalau lawan jam nanti longgar kan. So sambil-sambil pusing tu, korang tekan-tekan lah sikit belting ni. Kalau dah agak keras sikit, nak pulas pun macam ada susah sikit lah. Macam keras sikit. Lepas tu lebih kurang macam belting alternator dan power steering tadi tu. So ni dah kira okey lah. Tegang sangat pun tak boleh juga, nanti akan bagi pressure pada kompresor. Kemudian ketatkan balik bolt pulley. Lepas tu bolehlah korang start enjin. Nak lagi confirm, test balik waktu enjin betul-betul sejuk. Korang try lah juga buka aircon kan, tengok. Kalau dah tak ada bunyi tu, kira berjaya lah tu. Okay, saya dah test and setelah beberapa minit, tak ada sebarang bunyi tikus-tikusan. So,
Saya punya dah okey. Jadi saya punya masalah memang betul lah bunyi tu datang daripada kompresor punya belting. Jadi ataupun in case kalau korang punya masalah bunyi tu masih ada, korang boleh cuba ketatkan lagi dua bahagian belting, iaitu belting alternator dan power steering. Yang alternator ni mudah je. Korang just longgarkan satu nut kat bawah ni. Longgarkan je eh. Lepas tu, yang bahagian atas pula, korang kena longgarkan bolt ni. Lepas tu, bolt tensioner ni korang boleh pusingkan ikut arah jam untuk ketatkan. Dan untuk longgarkan, ialah lawan jam. Simple. Lepas tu, bila dah okey tahap ketegangan tu, bolehlah korang ketatkan balik bolt dan nut yang korang longgarkan tadi tu. Untuk buka alternator ni, saya ada buat satu video cara nak buka or adjust dia lah. Boleh klik di link di atas. Manakala untuk power steering pula, ada tiga bolt, iaitu di sini, sini dan di sini. Lepas tu, lepas korang dah longgarkan tu, korang boleh sengkangkan dia macam ni. Ha, ikut ketegangan belt yang korang nak lah. Lepas tu, just ketatkan balik 3 bolt tadi. Mudah je guys. Jadi, harapnya video ini membantu guys. Jika korang ada sebarang cadangan dan komen, boleh tulis di bawah, komen di bawah. Dan saya juga nak ucapkan ribuan terima kasih kepada anda kerana kita telah berjaya mencapai 5,000 subscribers guys. Tanpa anda, siapalah saya. Saya harap sokongan ni akan terus berterusan dan insyaAllah saya akan cuba hasilkan video yang lebih baik untuk membantu anda membuat penjimatan dengan DIY. Yang mana yang baru sampai tu, jangan lupa untuk like, share dan subscribe dan juga tekan loceng di bawah supaya anda takkan terlepas video-video DIY yang menarik akan datang. Assalamualaikum dan bye.